Assalamualaikum dan salam sejahtera. Bersama lagi dengan Cikgu untuk Tunas Kadet Remaja Sekolah pertemuan kali ke-4 bagi tajuk Simpulan dan Ikatan. Marilah kita belajar bersama-sama dan tonton sehingga ke akhir video ini. Selamat belajar. Tajuk Simpulan dan Ikatan. Simpulan. Biasanya simpulan menggunakan tali yang kecil dan sederhana saiznya. Ianya digunakan untuk menyimpul dan mengikat benda-benda yang kecil dan sederhana. Simpulan digunakan pada setiap tempat dan masa seperti di rumah, di hospital, mengikat kasut, bungkusan dan memulakan jahitan. Contoh-contoh simpulan: simpulan manuk, simpul buku sila, simpul tindih kasih dan simpul bunga geti. Simpulan manuk. Simpulan ini digunakan untuk mengikat tali pada kayu balak, tiang atau pancang. Ia digunakan sebagai permulaan dan penamat atau untuk mematikan ikatan seraya, ikatan silang gunting, ikatan lantai, ikatan silang nombor 8. Ikatan ini juga digunakan untuk membuat gadget, permulaan bagi ikatan-ikatan yang telah disebutkan di atas tadi. Fungsi. Digunakan untuk mengikat tali pada tiang atau balak. Tidak mudah terburai dan kayu dapat ditarik ke tempat yang dikehendaki dengan selamat. Digunakan semasa memulakan datang mematikan ikatan seraya dan silang gunting. Simpulan manuk. Teknik. Mulakan simpul pada kayu. Kemudian, buat satu lagi simpulan di atas simpulan tadi dan akhirnya tarik hujung tali. Naikkan satu bahagian belakang ini atas kiri. Simpulan buku sila. Suatu simpulan yang tegap dan tidak mudah lucut. Ia digunakan untuk mengikat benda-benda kecil seperti mengikat layar kapal, bungkusan, mematikan simpulan pada anduh dan mengikat khemah yang dilipat. Kedua-dua punca dan atau hujung tali tersebut senang dibuka semula. Fungsi. Untuk menyambung dua tali yang sama saiz untuk mengikat kain anduh semasa pertolongan cemas. Teknik. Letakkan hujung A dan hujung B di atas satu sama lain. Masukkan hujung A di bawah hujung B. Kemudian lakukan ikatan yang sama dengan masukkan B di bawahnya. Simpulan tindih kasih. digunakan untuk membuat ikatan pada leher binatang supaya tidak boleh mencerut.
Ia juga digunakan untuk kerja-kerja menyelamat, iaitu dengan cara mengikatkan tali pada pinggang. Fungsi digunakan untuk membuat tanjul yang tidak boleh mencerut, untuk menyelamatkan orang dengan masukkan tanjul itu keliling badan mangsa. Teknik: gunakan ikatan dengan membentuk satu bulatan, kemudian masukkan hujung tali ke dalam bulatan tersebut. Masukkan hujung tali ke bawah tali dan masukkan kembali ke dalam bulatan tersebut. Yang seterusnya ialah simpulan pendekasi. Okey, naikkan ke atas sini. Kemudian masukkan ke dalam. Jadi macam ni. Dan pusingkan ke bawah. Okey. Kemudian pusingkan ke masukkan ke dalam sini. Simpulan mengerti. Untuk menyambung dua utas tali yang tak sama besar atau tali yang berlainan jenisnya, digunakan untuk sambung tali penarik bendera ke tali di penghujung bendera dalam flag bridge, atau menyambung tali perahu dengan tali kapal. Fungsi digunakan untuk menyambungkan dua tali yang tak sama saiz, licin atau basah. Gunakan simpul, kemudian masukkan hujung tali B supaya bersilang untuk membentuk simpul. Seterusnya, tarik kedua-dua tali tersebut untuk membentuk simpul. Okey, seterusnya ialah simpulan mengerti. Simpulan mengerti. Bulat satu macam ni. Okey, pertama sekali masukkan tali ni di bawah sini. Okey. Kemudian tali ni masukkan ke bawah. Kemudian masukkan balik dekat tali. Masukkan balik di bahagian bawah tadi. Kemudian tarikkan. Okey, so dia akan nampak macam ni. Okey, ni adalah simpulan mengerti. Ikatan. Ikatan digunakan untuk mengikat kayu, buluh, tiang dan papan untuk membuat jambatan, tiang bendera, menara dan sebagainya. Kebiasaannya, dalam kegiatan unit beruniform, beberapa ikatan digunakan. Contoh ikatan: ikatan seraya, ikatan serong dan ikatan minit kacang. Ikatan seraya digunakan untuk mengikat kayu, buluh atau tiang bagi membuat jambatan, gadget, menara, tiang, bendera dan lain-lain. Langkah pertama dimulakan dengan simpul manuk. Cuba lihat gambar nombor 1. Kemudian lilit dengan kemas dan ketat. Akhir sekali dimatikan dengan simpul manuk juga. Fungsi digunakan apabila dua batang kayu atau buluh bersilang dengan sudut tepat. Teknik dimulakan dengan simpul manuk, kemudian dililitkan dengan kemas dan ketat. Seterusnya dililit di celah kayu. Akhirnya matikan ikatan dengan simpul manuk. Buat ikatan seraya. Mula-mula sekali buatkan ikatan simpul manuk.
Ikatan, serong atau silang. Ikatan ini digunakan untuk membuat jambatan, menara dan sebagainya. Mulakan dengan simpul pengikat balak pada tempat kayu bersilang, belikan, membujur, kemudian melintang dan matikan dengan simpul manuk. Fungsi untuk merapatkan dan mengikat dua batang kayu yang bersilang. Digunakan untuk membina jambatan, menara, gadget dan pioneering. Teknik, mulakan dengan lilit balak pada kayu atau buluh yang bersilang, kemudian belitkan, membujur dan melintang. Seterusnya di celah-celah bersilang supaya lebih kuat dan kemas. Akhirnya, matikan ikatan serong dengan menggunakan simpul manuk. Dan yang terakhir, ikatan lilit kacang. Digunakan untuk mengikat batang-batang kayu buluh bagi membuat lantai untuk sesuatu gadget atau binaan. Dimulakan dengan menggunakan simpul manuk dan diakhiri dengan simpul manuk juga. Contohnya, meja makan. Sila lihat gambar rajah. Fungsi digunakan untuk mengikat kayu atau buluh bagi membuat lantai sesuatu gadget. Teknik, mulakan dengan menggunakan simpul manuk atau lilit balak, ikat selang-seli pada buluh lantai dari atas ke bawah tiang hingga selesai. Baiklah, sebagai menguji kecerdasan dan kefahaman murid-murid, di sini ada kuiz Tkrs kali kelima, simpulan dan ikatan. Sila klik pada Pautan atau salin semula dan buat. Sekian, terima kasih. Jumpa lagi dalam video akan datang untuk tajuk Tkrs yang seterusnya. Jangan lupa untuk tekan butang like dan subscribe ya. Jumpa lagi. Assalamualaikum.